Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita cuba unboxing mechanical gaming keyboard KG916 brand Marvo. Okay. Gaming bone for gaming Scorpio. Okay, Marvo. Di sini ada tulis advanced anti-rossing, multimedia function, Cipro characters. Tengok dia punya display. Display luar dulu. Okey, ada satu. Okey, kita tengok kat belakang ni ada okey. Featuring dia anti ghosting, 26 core rollover support, 12 selectable lighting scheme, classic and minimalist design with C2 characters, Windows keylock function. Okay, take impact. Okay, tengok dia semua. Okay, sangat cantik. Okay, ada 12 selectable lighting scene. Okay, nanti kita tengok masa kita pasang dekat PC. Kotak belakang. Kotak belakang. Tepi. Sekarang kita buka. Cuba buka. Alright, ada seal kat sini. Cabut. Kita buka. Dalam ni ada stiker Scorpio, ada stiker Battle Royale. Okay, ada installation guide. Okay, kita dengar bunyi, kita dengar bunyi untuk start. Okay, USB cable. Tebal wire dia. Okay. Di depan. Tengok belakang pak. Okay, sekarang kita cuba pasang dekat PC pula. Tengok macam mana dia punya lampu-lampu dekat keyboard ni. Okay. Tu dia. Okay, nampak cantik. Kita cuba efek lampu. Okay, yang pertama, ini yang kedua. Efek yang ketiga. Oh.
12. Okay, so setakat ni saja unboxing untuk mechanical keyboard gaming brand Marvo. Terima kasih dan selamat menonton.